Seorang penagih dadah dihadapkan ke Mahkamah Majistret Ipoh atas tuduhan membunuh ibu kandungnya 2 minggu lalu. Bagaimanapun, tiada pengakuan direkodkan tertuduh. KS Sugan, 36 tahun selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Majistret, Siti Nora Sharif, berikutan kes terletak di bawah bidang kuasa Mahkamah Tinggi. Berdasarkan kertas pertuduhan, tertuduh didakwa membunuh ibunya S. Indra, 60 tahun, di rumah beralamat Nombor 10 Dataran Tanah Timur 5 Taman Restu Jaya Bercam Ipoh antara pukul 1 pagi hingga 9.30 pagi 12 Jun lalu. Pertuduhan dibuat mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman mati atau penjara antara 30 tahun hingga 40 tahun atau hukuman sebatan tidak kurang 12 sebatan jika sabit kesalahan. 20 Ogos ditetapkan untuk sebutan semula kes.